Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Yang di-Pertua Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud mahu Dewan Bahasa dan Pustaka DBP melakukan usaha berterusan untuk mempertahan dan memartabatkan kepelbagaian budaya di Sarawak. Ini penting kerana kepentingan budaya semakin dilupakan dalam kehidupan masyarakat masa kini yang sibuk mengejar kejayaan dan kemewahan. Oleh itu, beliau meminta DBP untuk mengenapasi strategi berkesan untuk memartabatkan kepelbagaian budaya di Sarawak dan strategi itu kelak boleh dikemuka kepada pihak Istana Negeri untuk pertimbangan dan sokongan. Tun Pahin Sri Taib berucap dalam Majlis Penyampaian Anugerah Sastra Negeri Sarawak ASNS 2017 di Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg berkata kehidupan masyarakat di bumi Kenyalang harus digarapkan dalam karya-karya sastra. Ia perlu agar masyarakat di negara ini dapat mengenali dan memahami citra budaya masyarakat Sarawak yang penuh dengan keunikan dan keistimewaan. Beliau berkata demikian dalam ucapan yang dibacakan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Sejumlah 9 kategori dipertandingkan antaranya Anugerah Sastrawan Negeri Sarawak, Anugerah Khas Bahasa dan Sastra dan Anugerah Penulis Sarawak kategori Bahasa Iban. Sarawak akan merombak beberapa polisi ke arah penambahbaikan industri pelancongan. Menteri Pelancongan, Kesenian Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata rombakan melibatkan pengurusan dan fasiliti taman-taman negara, penilaian semula lesen pemain industri inap desa dan lesen pemandu pelancong. Jelasnya ketika ini pengurusan taman-taman negara adalah di bawah Sarawak Forestry Corporation dan perbadanan itu bukan di bawah seliaan kementeriannya. Walau bagaimanapun, katanya masih terdapat ruang untuk menambah baik pengurusan dan kemudahan yang terdapat di taman-taman negara termasuk kebersihan tandas bagi memenuhi ekspektasi pelancong asing dan domestik. Mengenai industri inap desa pula, ada beberapa keperluan bagi membangun semula industri itu termasuk lesen yang ketika ini dikeluarkan oleh Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Untuk itu, kerajaan negeri akan melihat semula perkara itu bagi meningkatkan industri pelancongan termasuk mencadangkan agar inap desa dibina lebih banyak di luar kawasan bandar. Bagi lesen pemandu pelancong, kementerian akan melihat semula isu tersebut berikutan lesen mereka dikeluarkan oleh Kerajaan Persekutuan. Berkata pada sidang media di Kuching, Dato' Abdul Karim memberitahu perubahan polisi ini penting bagi mengelak kerenah birokrasi. Majlis Pembangunan Sosial MPS mencadangkan agar pemberitahuan tentang permohonan perkahwinan sivil turut dimuat naik dalam media sosial. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Dato' Sri Fatimah Abdullah berkata pendekatan itu dilihat relevan berikutan masyarakat kini lebih cenderung untuk mendapatkan maklumat secara dalam talian. If you only put that notice only at Jabatan Pendaftaran, how many people will have access to that? So there is a suggestion just now, since we are going digital now, that pemberitahuan that si polan-polan hendak kahwin, yeah, because that notice is given like 1 month, eh? 21 days. Lepas 21 hari kalau tak ada bantahan, then baru can proceed. Tambahnya, melalui pendekatan itu, ia akan memudahkan golongan wanita terutamanya untuk mengetahui status pasangan yang bakal dikahwini. Jabatan Pendaftaran Negara kini juga boleh mengakses data daripada Sistem Elektronik Perkahwinan Adat, NEMS, yang membolehkan penyematkan status perkahwinan seseorang individu sama ada mereka berkahwin atau bercerai mengikut adat. Dato' Sri Fatimah berkata dalam sidang media selepas mesyuarat ahli MPS di Kuching. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negara Brunei Darussalam dan JBPM Sarawak sentiasa mengukuhkan silaturahim dan jalinan kerjasama dalam aspek keselamatan kebakaran, latihan serta operasi kebombaan.
Menurut penolong pengarah bahagian keselamatan kebakaran JBPM Sarawak, penguasa kanan Bomba 1 Mohamad Fauzi Mohamad Kifli, melalui jalinan kerjasama ini, kedua-dua pihak dapat berkongsi maklumat, pengalaman dan kepakaran masing-masing. Beliau menyatakan demikian kepada media semasa menerima lawatan rombongan daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Brunei di Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu. Dalam lawatan itu, kedua-dua pihak berbincang mengenai isu-isu keselamatan kebakaran selain berkongsi maklumat mengenai latihan, kursus dan fasiliti yang terdapat di tempat masing-masing. Rombongan dari negara jiran itu diketuai penolong pengarah bahagian perancangan latihan dan kakitangan, Siti Mayang Husin. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg menerima kunjungan hormat daripada Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Sarawak di Kuching hari ini. Rombongan diketuai Yang di-Pertua PVATM Sarawak Roland Demong Raden. Ketika ditemui RTM, Roland Demong berkata kunjungan antara lain untuk memberitahu Ketua Menteri mengenai aktiviti serta program tahunan persatuan. Mereka juga menjemput Datuk Patinggi Abang Johari untuk merasmikan mesyuarat agong 3 tahunan PVATM yang akan diadakan di Kuching Ogos ini. Ketua Menteri turut menerima kunjungan hormat Persatuan Persaudaraan Melayu Sri Aman Betong. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan.